Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. InsyaAllah sebelum kita mulakan pengajian kita malam ni, marilah sama-sama dahulu kita memulakan pengajian kita dengan membaca umur kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dikasihi tuan-tuan imam, ahli jatah kuasa surau, bahagia tuan pengurusi surau, para datuk-datuk, datin-datin, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, pada malam ini kita dapat sekali lagi dipertemukan oleh Allah Ta'ala dalam pengajian kita, dan kita rasa bersyukur dan bertuah kerana Allah Ta'ala masih lagi memberikan nikmat kesihatan, nikmat umur, dan nikmat lapang kepada kita, hinggalah dapat kita sama-sama meneruskan lagi pengajian kitab penawar bagi hati ini. Mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah Ta'ala dalam golongan hamba-hambanya yang sentiasa dikasihi dan dicintai oleh Allah. Kerana cinta Allah dan kasih Allah sahajalah yang dapat memberikan keselamatan kehidupan kita di dunia, dan keadaan kita bila bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah di antara peringatan ataupun di antara apa yang Nabi bagi tahu kepada kita, may yuridillahu khairan, barang siapa kata Nabi, kalau Allah ini kasih ataupun sayang kepada hambanya, yufaqihu fiddin, maka diberikan kepada hambanya ini kefahaman terhadap Islam. Makna faham Islam ni maknanya bila kita faham Islam, maka kita dapat mengenal yang mana baik, yang mana buruk, yang mana halal, yang mana haram. Itu di antara tujuan ataupun tanda bila Allah kasih dan sayang kepada kita. Jadi insya-Allah pada malam ini kita sambung balik pengajian kitab kita, yang mana kita masih membincangkan di bawah tajuk bab yang kelima rasanya, kan? Ada lagi fasal yang kelima mengenai tentang menyatakan faraj ataupun kemaluan yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Jadi kemaluan ini merupakan nikmat yang Allah beri kepada kita, maka kita gunakan nikmat kemaluan ini mengikut apa yang Allah perintah, bukan mengikut nafsu kita. Sebab itu sebenarnya jemaah yang dirahmati Allah, saya dah sebut dalam pengajian saya awal, dalam hidup kita ni dua panduan, wahyu ke nafsu. Kita ikut mana? Kalau ikut nafsu, maknanya kita mengikut, tidak mengikut kehendak Allah. Kalau mengikut wahyu, maknanya kita mengikut kehendak Allah. Maka seluruh panca indera yang ada pada kita ini merupakan hak Allah, bukan hak kita. Allah bagi pinjam. Oleh kerana hak Allah, segala panca indera kita, terutama kemaluan yang kita bincang ini, maka kita kena ikutlah apa yang Allah perintah dan apa yang disuruh, apa yang dilarang. Jadi pada malam ini kita lihat sambungan insya-Allah pada muka 46 rasanya, mengenai tentang bab faraj. Bismillahirrahmanirrahim. Maka bahawasanya, kita ulang sikit yang di atas, mereka itu tiada dicela dan ketahui olehmu bahawasanya tiada sempurna memelihara faraj ataupun kemaluan itu, melainkan dengan memelihara mata daripada melihat perempuan yang haram dilihat, dan memelihara hati daripada memikirkan rupa yang elok, dan memelihara perut daripada memakan yang subhat, dan daripada bersangat dan kenyang. Kerana demikian itu menyeru kepada zina, yang adalah ia sebesar-besar segala dosa,
dengan ijma' ulama. Ijma' maknanya majoriti sepakat ulama, kemudian daripada kufur dan membunuh orang. Ya. Jadi sidang jemaah yang dirahmati Allah, Tuhan kita bagi tahu di antara bagaimana kita nak jaga kemaluan ini. Yang pertamanya kita kena jaga mata kita. Ya, ada mata, penglihatan. Kerana punca zina hari ini banyak mula daripada mata. Dari kerana mata, tak adalah guru kan, daripada mata, maka ia akan masuknya kepada hati kita ataupun fikiran kita. Sebab itu dalam Islam kita diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita memelihara penglihatan. Sebab itu kalau kita melihat dalam ilmu fiqh pun, kalau melihat sekali itu maknanya dimaafkan. Sekali lihat dimaafkan, dua kali haram. Nampak? Dua kali haram. Kalau melihat perempuan yang bukan mahram dalam keadaan maknanya melihat itu, orang kata dengan menjolok mata. Sebenarnya bukan menjolok mata, menjolok nafsu. Dari mata dia akan datang keinginan, nafsu kita tu kan. Jadi sekali lihat boleh, dua kali haram. Itu yang saya dah sebut dah. Ada orang kita ni nak pandang sekali lama-lama, boleh ke tidak? Jadi soal hukum, tetap hukum, tak boleh kita nak ubah. Ya, kalau lama pun maknanya kalau dengan pandangan nafsu tu, ya, maka ia jadi haram. Jadi kita kena jaga mata. Dan kemudian kita kena jaga mata sebab kemudian seterusnya ialah dan memelihara hati daripada memikir rupa yang elok. Kemudian kita jaga hati kita. Ya, sebab daripada mata tu dia akan datang. Oh, cantiknya perempuan tu kan. Dia datanglah, godaan nafsu tu pun datang. Syaitan pun datang. Akhirnya, inilah di antara punca-punca jalan yang mengarah kepada zina. Dan kemudian disuruh menjaga kepada perut supaya jangan makan yang subhat. Daripada perut kita, bila makan benda-benda yang subhat ni, yang di tengah-tengah antara halal dan haram. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal tu jelas, yang haram tu jelas. Di antara halal dan haram ni tengah-tengah tu lah yang subhat. Yang subhat ni benda yang kita pun halal ke haram ke halal ke haram. Jadi kalau benda yang ragu-ragu ni, maka dalam kaedahnya ulama ajak kita tinggalkan. Sebab bila makan daripada unsur sebab dia boleh menyebabkan keinginan nafsu tadi dia mengarah kepada zina. Ini punca-punca zina. Ya. Dan yang kita lihat hari ini banyak berlaku zina kerana faktor-faktor inilah, mata, ya, kemudian faktor pada pemakanan, ya, dan kemudian bersangatan kenyang. Ini juga faktor mengarah kepada zina. Ya, bersangatan kenyang. Sebab tu dalam Islam makan walaupun halal, kalau berlebihan pun tidak digalakkan. Sebab bila makan terlalu kenyang, ia menyebabkan keinginan nafsu, terutama nafsu yang mengarah kepada nafsu syahwat. Itu lebih kepada mengarah kepada zina. Apatah lagi kita lihat zaman kita sekarang, macam-macam yang kita lihat jual, ya, air-air yang mengarah kepada membangkitkan nafsu. Air-air yang apa lagi macam-macam, kopi apa, kopi-kopi yang kuat-kuat ni lah kan, Tongkat Ali lah, apa lagi, kemudian kopi janda, kopi power, Isra Power. Ada yang kadang-kadang main rahmati Allah, anak-anak sekolah dia beli benda macam ni. Ada satu kes seorang pelajar yang saya dapat tahu dari seorang guru, dia beli air tu lah yang power road ke apa namanya, perempuan tu kan. Ada yang bila sekolah tu, akhirnya itu yang banyak kes di sekolah berlaku zina di sekolah. Ya, kerana apa? Faktor pemakanan yang mendorong ke arah nafsu ni terlalu bebas dan boleh kita lihat di mana-mana. Di segi kawalan, siapa yang nak mengawal? Kan? Jadi inilah di antara yang mengakibatkan banyak berlaku zina. Sedar ataupun tidak, kalau kita lihat di Malaysia ataupun di negara kita ini, dianggarkan mengikut dalam kajian yang disebut penjabat pendaftaran negara, yang disebutkan anak luar nikah yang berdaftar satu bulan 300 orang. 300 itu yang berdaftar, yang tak berdaftar. Jadi ini semua hasil daripada zina. Kan? Inilah di antara faktor yang banyak berlaku dan kita pun tak tahu. Anak-anak kita yang remaja dan sebagainya amat membimbang dan menakutkan kita sedang jemaah yang dirahmati Allah. Maka demikian itu menyeru kepada zina. Yang ini punca daripada zina, yang adalah sebesar-besar segala dosa besar dengan ijma' ulama, kemudian daripada kufur dan membunuh orang.
Jadi dosa besar itu di antara zina, selain daripada itu kufur dan membunuh orang. Jadi zina ini merupakan di antara maknanya perbuatan yang amat-amat dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah Allah Taala memberi kepada kita satu hukuman di dunia ini untuk menyelesaikan masalah zina ni. Ada hukumnya. Kan? Orang yang berzina kalau didapati maknanya disebat 100 kali. Ini hukum yang Allah tetapkan. Ya, kalau sekiranya berzina itu yang dah berkahwin direjam. Maka ini hukum Allah Ta'ala yang tidak boleh kita nak pertikaikan. Ya, tidak boleh kita kata hukum ni tak sesuai. Tak boleh. Sebab ini hukum yang dah jelas. Ya. Kalau kita boleh terima Ramadan yang akan datang ni, Allah perintah kepada kita, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Ya, wahai orang yang beriman, difardukan kepada kamu berpuasa seperti mana orang-orang yang terdahulu. Kita boleh terima Ramadan. Tapi bila Allah mengatakan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas, kutiba alaikumul qital, sama aja kutiba juga, difardukan kan. Tapi kenapa bila hukum yang Allah tetapkan yang ni nanti dulu. Ataupun belum sampai masa. Jadi akibat bila kita menafikan satu daripada hukum yang Allah fardu seperti mana Ramadan itu yang boleh kita terima puasa, sedangkan hukum yang ni kita kata oh yang ni biarlah dulu. Maka akibat perbuatan kita ini sebenarnya kita mengundang bala, mengundang murka Allah Ta'ala. Sebab tu hari ini semua soal zina hari ini tak dapat selesai. Kita buat rumah di Melaka, ibu mengandung, ingat selesai masalah? Tak selesai. Makin hari makin banyak adalah, makin berkurang. Bukan nak kata makna benda tu, ya, mungkin di sebaliknya mungkin orang kata ada kebaikannya untuk menyelamatkan ibu-ibu atau perempuan yang dah terlibat dengan zina, pada mereka buang anak merata dan sebagainya. Tetapi isunya sekarang di sudut pencegahan itu. Ya, sebab tu Islam ini agamanya lebih kepada nakalan minallah. Nakalan maknanya pencegahan, nak cegah. Bukan dah berlaku, yang hari ini dah berlaku, baru kita nak macam mana nak buat. Itu bezanya. Jadi dalam soal yang semikian sebenarnya mana rahmati Allah, amat penting dalam kehidupan kita kembali kepada perintah ataupun hukum Allah Subhanahu wa taala. Kemudian telah berfirman Allah Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adzabu yawmal qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa aman. Dan mereka yang tiada mengibadatkan mereka itu, dan mereka yang tiada mengibadatkan, yakni mengibadahkan mereka itu serta Allah Ta'ala akan Tuhan yang lain, yang tiada membunuh mereka itu akan nyawa yang mengharamkan Allah Ta'ala akan membunuhnya, melainkan dengan sebenar-benar, dan tiada berzina mereka itu, dan barang siapa yang mengerjakan akan yang demikian itu. Mengerjakan apa? Yang pertama tadi Allah bagi tahu mereka. Siapa mereka? Mereka ni Allah tuju kepada kita lah sebagai hamba-Nya. Ya, apabila kita sebagai manusia ini, yang pertama bila mana kita tiada mengibadahkan mereka itu serta Allah Ta'ala, maknanya kita melakukan ibadah yang mana kita menyekutukan Allah dalam kehidupan. Ini yang pertama. Ya, barang siapa yang hidupnya mensyirikkan Allah. Apa makna mensyirikkan Allah semua? Mensyirikkan Allah ini maknanya ya, kita mencampur adukkan antara nilai yang baik dan yang buruk. Kita menduakan Allah. Maknanya di masjid, di surau kita sembah Allah, sembahyang, puasa dan sebagainya kan. Bila keluar aja surau, keluar aja masjid, dah kita tak ikut hukum Allah. Misalnya dalam soal kerja kita dah tak ikut hukum, dalam soal percakapan, dalam soal pergaulan. Ya, maka apabila ini berlaku, maknanya sedar ataupun tidak kita telah menduakan Allah dalam kehidupan. Sedangkan setiap kali solat kita berikrar, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Sesungguhnya sembahyangku, ibadahku, matiku lillah. Semua kita mengatakan sesungguhnya sembahyangku, ibadahku, hidupku dan matiku lillah. Kita mengatakan Allah. Tetapi apakah benar perkataan kita itu kita amalkan dalam kehidupan? Tetapi kenapa kalau di luar sembahyang, di luar solat, di luar masjid dah tak ikut hukum Allah Ta'ala dalam kehidupan? Bukankah kita telah menduakan Allah? Waktu ketika bulan Rejab yang berlalu ni, baru ni kan, kita sambut Isra' Mi'raj, kita cerita
Dengar ustaz kuliah cerita Isra Mi'raj, cerita tentang azab akibat orang yang berzina, bagaimana hukumannya di neraka dilihatkan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang makan riba, orang yang dah ada amanah kemudian tak pegang amanah, nak lagi jawatan, bagaimana hukumannya. Ya, dan Allah lihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam gambaran-gambaran azab yang amat menakutkan kita sebagai hamba-Nya. Tetapi berapa ramai orang yang sambut peristiwa Isra wal Mi'raj, mereka sambut maknanya mereka termasuk golongan yang munafik. Na'udzubillah. Bagaimana kita katakan sambut Isra Mi'raj tapi termasuk golongan munafik? Maknanya mereka sambut Isra Mi'raj, mereka dengar, mereka tahu, tapi dengan waktu yang sama mereka berbohong. Makna berbohong, amalan kehidupan seharian mereka tidak mengikut apa yang Allah perintah. Kan itu kan bukan di antara tanda orang munafik, bila bercakap dia berbohong. Ya, sambut juga Isra Mi'raj, tapi dengan waktu yang sama bila diberikan jawatan tidak amanah dengan jawatan. Bagaimana dilihatkan oleh Nabi SAW gambaran seorang yang perutnya besar, ya, hingga disebutkan oleh ulama besarnya macam besar rumah, besar bangunan. Di dalam perutnya penuh ular, penuh kalajengking, penuh nanah. Bila ditanya oleh malaikat Jibril, Nabi tanya malaikat Jibril, wahai Jibril, siapakah ini? Inilah umatmu wahai Muhammad yang sekarang ni yang hidup di dunia ni, umatmu yang diberi pegang jawatan amanah, pegang duit surau, duit masjid, duit persatuan, duit apa lagi, duit bendahari sekolah. Tak kira lah sekolah kafah ke, sekolah menengah ke dan sebagainya, apapun yang kita pegang, tetapi duit itu dibelanjakan bukan di jalan yang benar. Disalahkan, digunakan. Dapat duit masjid, buat enjoy, pergi melancung. Kan? Berlaku ke tidak berlaku? Mana tidak amanah. Dapat pegang duit bendahari sekolah misalnya. Patut duit itu diimarahkan, dibelanjakan dengan jalan yang betul. Duit itu disimpan. Hingga tidak digunakan dengan jalan yang betul. Ya, maknanya kita diberikan amanah, tidak jalan ke amanah. Itu gambaran yang Allah lihat kepada Nabi. Apakah itu tidak termasuk golongan yang menduakan Allah? Kita dengar dalam Isra Mi'raj cerita ni, orang yang tak sembahyang untuk kepala pecah, dengar, tapi luar daripada masjid tak sembahyang juga. Orang yang dedah aurat, macam mana hukumannya? Kan? Dengar, tapi di luar masih ramai yang mendedahkan aurat. Jadi ini di antara perkara yang pertama apabila kita mensyirikkan Allah. Yang kedua, kita membunuh, ya, nyawa yang mana yang bukannya telah ditetapkan oleh